Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama diberi Muhammad Amin Najwan bin Muhammad Husni, berasal dari Ipoh, Perak. Saya merupakan senior anda pada tahun 2013 dan 2014. Waktu tu mengambil modul 1. Dan saya harap kat dalam dewan ni adalah lelaki ya, sebab ada tengok satu gambar tu penuh dengan perempuan. So, lelaki-lelaki. Okey. Tujuan saya memberi cakap ni adalah nak beri pengalaman saya lah, sebab bukan macam semua. Saya dimurahkan rezeki untuk belajar di United Kingdom, iaitu di University of Manchester, bidang physics. So, physics. apa yang saya boleh ceritakan kat sini terbagi pada beberapa perkara, sebab nak cerita semua pun saya tak sempat. Tapi antara yang mainnya adalah saya nak ceritakan tentang budaya sini atau orang-orang kat sini. Sampai kat sini memang beza daripada Malaysia, sebab diorang bukanlah macam duduk-duduk pun bersama tak bahagi. So macam kadang-kadang bila duduk dalam bas atau duduk kat area mana, tiba je ada wanita datang duduk tepi. Nasib baiklah tak dekat-dekat kan. Tapi memang culture diorang begitulah. And cakap-cakap bebas semua, it's normal for them. And nak macam bergurau senda pun, dia orang gurau senda yang kasar. Tapi pada pada kita kasar tau, tapi pada dia orang it's quite normal. Macam kadang-kadang ada je, what do you like to eat tonight? Tut. Tiba macam tanya makan pun ada tut kan. Orang Inggeris. Okay, itu yang saya dapat. Kedua, apa yang saya nak sharekan adalah daripada sudut agama. Agama alhamdulillah kat sini, kebanyakan orang Malaysia sini alhamdulillah memang agama Islam. Tapi diorang macam lebih lah, macam mempelajari tak Islam sebenar kat sini. Sebab waktu kat Malaysia pun boleh, tapi kat sini macam diorang dapat tengok sebenar keadaan dia, macam bagaimana kat Islam di tempat negara orang kan. Kat sini pun azan tak dilaungkan macam kolej metodologi sekedar kan, yang azan 5 hari sewaktu diazankan. Tapi kat sini nak dengar azan tu, ya Allah, lama dah tak dengar, rindu rasanya lah. Tapi itulah, kebanyakan orang kat sini pun, kalau orang Arab ke ataupun orang Kristian, Kristian pula, orang putih yang telah memeluk Islam, dia orang sangat baik. Dia orang memahami kita sebab macam sebagai traveler, dia orang macam tahu tau yang macam memahami sebagai brothers Islam. Memang sangat bagus lah. Saya boleh katakan macam dia orang solat 5 waktu tu memang nampak lah. Selalu ada jumpa. Lepas tu dia orang jumpa-jumpa je, walaupun tak kenal kan. Contohnya jumpa kawan saya kan, kawan saya bawa ke masjid, dia kata assalamualaikum. Dia tak kenal, tapi dia macam dia sangat friendly tau. Sangat susah jumpa orang macam ni. Tapi saya rasa dekat Malaysia ramai and developing, terutama sekali di kolej Malaysia rasa Kedah. And saya galakkan anda semua pada masa yang sama juga adalah pergi ke masjid, semayang lima waktu. Okay. Next, apa yang saya boleh katakan adalah kehidupan kat sini. Kehidupan kat sini banyak mengajar saya berdikari dari pelbagai sudut. Antara sudut-sudut tu macam sendiri kena uruskan bank, sendiri kena uruskan makanan semua, walaupun ada housemate kan. Housemate saya lah. Ada pernah terjadi satu waktu tu awal-awal juga, datang-datang turun bawah, tanya housemate, weh, dia nak makan apa lah? Lepas tu dia pergi jawab, kau masak lah sendiri. Dia macam, saya pun terfikir, Allah, betul ke kau tu masak sendiri? All is yourself. Sebab dulu kat rumah pun katanya mak masak kan, ya, anak bongsu kan, mak masak kan semua. Tapi sekarang ni macam semua kena sendiri. Kadang-kadang kat hospital sini, sebab doktor kat sini bukan macam doktor kat Malaysia, diorang terima pesakit je pun yang betul-betul kritikal. And kalau tak kritikal tu, diorang macam suruh sendiri je makan ubat and sendiri je take care of ourselves. Housemate saya yang lain lah, bukan yang tadi tu. Harap dia tak dengar. Yang lain, waktu saya demam, diorang bantu saya lah bagi Panadol, ubat diorang. Alhamdulillah. Itu yang saya belajar. Lepas tu, point seterusnya saya nak ceritakan tentang kawan-kawan kat sini. Sebab Malaysian, kalau kat United Kingdom ni nak kata banyak pun, kebanyakannya ada dia macam satu UK ni dia merata-rata orang Malaysian. So bila jumpa je Malaysian tu, kadang-kadang it's quite rare lah. Macam tiba je nampak orang Malaysia ni, assalamualaikum, weh, dari mana? Oh, dari Terengganu. Oh, dari Kelantan. Oh, daripada KL. Lepas tu kita orang macam kenal dan rapat-rapat, walaupun macam baru jumpa kat situ. Sebab apa?
situasi sini memang maksa kita orang rapatkan diri. Sebab bayangkanlah anda di tempat orang, nak cakap dengan orang pun kadang-kadang kekong ataupun malu kan nak cakap, sebab English pun tunggang langgang. So kita communicate dengan orang kita sendiri. And alhamdulillah, sejak tu banyaklah orang-orang sini yang bantu saya lah, yang Malaysian lah typically. Orang Arab pun banyak, diorang pun baik, certain. And well, dapat kenal lah diorang macam ni. Bukan seperti kita sangka lah. Lain-lain tu saya rasa sudah banyak lain-lain nak saya ceritakan. Ada, tapi rasanya masa tak menentu. Tapi disebabkan anda semua datang program ni, saya rasa ramai. Ramai kan? Ramai ke kak? Abang-abang? Aku ramai. Saya ada buat recording dengan kawan saya. Saya harap anda semua dapat tengok dan dengar, dan tengok suasana di UK macam mana di dalam video promo selepas ni. Promo pula. Okay. Sebelum tu, sebelum saya bagi anda tengok je lepas-lepas, tak kisah anda datang dari background apa, daripada PST, PDT, Modul 1, Modul 2, Modul 3 ataupun account kalau ada. Yang penting anda kena dapat restu Allah, restu keluarga, restu lecturer, and belajar berusaha bersungguh-sungguh. Dikari, tapi kadang-kadang kalau nak tanya soalan yang susah tu, tanya lecturer kan, nak minta bantu. Diorang memang, saya boleh share lah 100% diorang akan bantu. Diorang sana memang KMK, lecturer dia memang terbaik. And daripada sudut daripada Puan Muni dan Puan Puan Muni dan and the gang, diorang pun bantulah dalam dalam hal-hal student. And kalau ada apa-apa masalah, refer diorang atau refer senior apa-apa. Diorang memang sangat, kalau masalah pun terang lah kepada diorang. Diorang confirm putuskan masalah tu macam pemisau daging. Tak ada kaitan eh. Never mind. Itu je lah. And bila anda masuk universiti, dia tak kisah anda background mana, anda daripada PST, matric, asasi, A-levels or anything. Yang penting anda masuk universiti, niat belajar, dapat kerja, keluar menjadi seorang graduan yang alhamdulillah boleh membantu negara, keluarga and everything else. Itu saja. And selepas ni saya tengok video, nantikan daripada saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At FB saya. Assalamu alaikum, I'm Khalid Najm. I'm from Saudi Arabia and I study first year in physics at University of Manchester. Okay Khalid, what do you think of Malaysian people? I think that they're quite nice, friendly people, especially in a world where Muslims seem to be intolerant, impatient and left all of their Islamic values. I see that they've held on to cleanliness and even religiosity. So I see that sisters here dress much more appropriately in comparison with other Muslims. And also they seem quite calm, and I heard one revert saying in one of her speeches that Malaysians had, she visited Malaysia and she felt an overall tranquility while addressing the audience, and I think that's quite fitting and puts it into very appropriate, meaningful words. So, yes. Tranquil, calm,
maybe the closest thing we have to Islam today.